Assalamualaikum, apa khabar? Hari ini Kak Nung nak share satu lagi resipi untuk sihat dan kurus, iaitu nasi goreng kerabu herba. Kak Nung nak tunjukkan bahan-bahannya ialah daun mata ayam, daun kemangi, bunga betik, ni bunga betik, serai, kacang panjang, ni bunga kantan. Ini carrot. Ini daun berbuas. Ini kobis ungu. Ini daun lemak ketam. Kita masukkan juga limau untuk air dia lah. Kita kat atas, letakkan kat atas tu. Cili. Cili hijau, cili merah. Letakkan bawang putih, bawang merah yang jernaka sikit. Lada hitam, garam, garam isi ayam, nasi, beras, beras dan kita masak macam ni, sejukkan. Ini beras pirang ya. Okey, semua herba tadi kita potong halus-halus ya, macam ni. Kita potong je halus-halus. Untuk kita masukkan dalam nasi goreng herba kita. Okey, ini dia macam-macam jenis, dalam 15 jenis macam-macam aroma dalam ni. Okey, lepas ni Kak nak goreng semua ni ya. Okey, mula-mula Kak nak menggoreng dulu ayam ni, goreng tanpa minyak. Dalam ni Kak nak letak lada hitam sikit, garam sikit. Kita masukkan minyak. Okey, masukkan minyak berserta dengan bawang semua goreng. Okey, kita goreng. Ini minyak zaitun ni, tak menggunakan minyak zaitun ni. Okey, kita goreng. Herba-herba dan sayuran dah agak masak, kita masukkan je gula melaka, kacang kacau, masukkan lada hitam, kacang kacau, masukkan garam, kacang kacau. Okey, kacang kacau, kacau sikit, kacau lagi. Kalau kena garam tu nak lebih ataupun nakkan gula melaka lebih, tambah je. Kak Nung tak letak rasa ya dalam resipi kita ni. Masukkan pula nasi tadi. Tu dia. Kita masukkan nasi. Okey, kita terus kacau-kacau. Biar basi ya. Resipi ni agak-agak boleh lah, kalau untuk diet tu boleh lah. Untuk 2, 3, 4 orang ya. Yang diet tu lah, yang tak nak makan banyak. Kalau nak makan banyak tu badan 2 orang, 3 orang je lah. Resipi ni melelakan nasi goreng kerabu kita. Nasi kerabu goreng herba. Tu dia namanya. Okey, lepas tu kita perahkan sikit asam limau ya, untuk memberikan rasa yang berbeza lah pada masakan kita. Lepas tu kita kacau lagi. Kacau rasa lain. Goreng je. Nampak tu dah. Nampak sedap dan menarik. Bolehlah kita sediakan makan tengah hari ataupun makan malam. Kalau nak banyak herba boleh siap dah. Lepas tu boleh lah rasa macam mana manisnya, macam mana rasa garamnya. Sekejap lagi kita serve nasi goreng kerabu kita dah siap ya. Alhamdulillah, nasi goreng kerabu herba dah pun siap.
Ini dia. Nah, rupanya nampak tu menarik dan juga pelbagai warna macam pelangi dan nampak juga menyelerakan. Jangan lupa ya kawan-kawan, tolong subscribe channel Kak Nu punya Zainul Menu untuk mendorong lebih lagi lah Kak Nu mencari resipi-resipi yang berkhasiat dan untuk slim serta untuk tubuh badan kita yang sihat. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.